Nampak kayaknya kita ada satu lagi pesaing kepada Proton ema 7 dan juga VYD Auto 3. Ini adalah MG S5 yang bakal masuk ke Malaysia tak lama lagi. Dan persoalan lebih penting, boleh ke dia nak bersaing dengan ema 7 dan juga Auto 3 yang memang dah mendunia dekat Malaysia kalau kau tengok dari segi sales volume dia. jadi untuk video kali ini, abang akan ceritakan kepada kau kawan apa yang ada dekat MG S5 ni. Tetapi lebih penting adalah dia ada satu benda yang dia boleh menang kedua-dua pesaing yang sedia ada ha, kalau nak tahu apa make sure tonton sampai habis Assalamualaikum dan salam kepada semua bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini yang masih belum subscribe tolonglah kita subscribe tolonglah kita tekan lonceng follow lah segala social social media kita orang Facebook, IG, TikTok pandai laju jom let's go seperti mana abang katakan ini adalah MG s EV Pesaing baru kepada BYD Atto 3 dan juga Proton EMA 7 Mungkin ada katakan boleh ke bang nak lawan EMA 7 dan juga BYD Atto 3 yang sekarang ni Memang dah mendunia Macam abang kata lah dia bukan satu kerja mudah tetapi Ada satu faktor yang mungkin korang boleh konsiderkan Dan dia boleh menyayangi pesaing-pesaing yang lain Iaitu harga dia Ya buat masa ini buat masa sehingga video ini kita buat Dia orang masih lagi belum launch MG Malaysia masih ada belum launch tapi diorang dah bagi tahu indicator price yang mana untuk harga dia dia bermula daripada 115000. Yes, 115000. Kalau nak bandingkan dengan emas dan juga Auto 3 dia adalah harga yang berada between ataupun mungkin adalah sedikit lebih rendah. Dan yes, untuk yang ni pula, untuk pasaran Malaysia dia ada dua pilihan bateri tau. Dia ada Com dan juga lak yang mana dia ada dua pilihan bateri juga iaitu 49kW dan juga 62kW. Apa yang membezakan dia power, ah, uh, torque semua sama kecuali dari segi range saja. Di mana untuk range untuk com adalah 340 km untuk full charge tetapi untuk lug high spec dia boleh pergi sampai 430 km. Yang itu kita cerita kejap lagi more detail lah. Tetapi berbalik kepada design. Sebenarnya untuk MG Aspire ni dia gunakan platform yang sama seperti mana yang ada dekat adik dia iaitu MG4. Dan untuk dari segi desain yang ini nampak lebih serius sikit berbanding daripada MG4 kalau kau nampak dekat bahagian depan dia lebih tajam sedikit termasuklah lampu kalau kau nampak kan Dia macam lampu racing flag dekat sini uh, checker flag pun boleh racing flag pun boleh juga dia nampak like ada 3 ton yang berbeza atas tengah atas balik uh, ini adalah lampu DRL dan sebaliknya lampu utama dia berada di bahagian bawah dan untuk bahagian bumper depan ni uh, nampak macam uh, MG4 lah tapi kalau nak nampak dia punya air intake ni Cuba kau perhatikan air intake ni nampak macam MG4 dan juga nampak macam Cyberster ah ha, MG Tech nampak lah dia punya air intake ni lebih kurang sama Okay And berbalik untuk bahagian tepi Yes, tu buah SUV Macam aku cakap lah, it's a cladding Dan juga untuk tayar dekat sini, tayar digunakan tayar 18 inci Yang ini digunakan tayar jenis Bridgestone Okay Dia gunakan tayar jenis Bridgestone Dan saiz dia adalah 18 inci With a two tone Memang nampak lah Rim macam ni memang nampak It's a EV And depan belakang adalah Jenis brake disc And berbalik untuk bahagian tepi Kalau kita nampakkan Untuk side mirror Dia buat a two tone colour Colour hitam dengan body colour Dan untuk daripada A pillar sampai ke belakang Ada kemasan Chrome Dan juga kemasan berwarna gelap And dekat atas Ada juga roof rail dekat sini Dan untuk dari segi dimensi dia pula Panjang dia adalah 4476mm Lebar dia 1849mm Dan tinggi dia adalah 1621mm Dan wheelbase dia pula adalah 2730 Dan untuk mana-mana korang Buat masa sekarang ni macam abang kata masih belum launch Tapi hari tu kita orang ikut MG pergi ke Shanghai Abang sempat bawa dekat Shanghai dekat track dekat sana First impression feeling rasa bawa sejibit macam MG4. Kalau kau pernah buat MG4, kau tahu sedap atau tak sedap dia handling? Sama juga situasi yang sama dekat sini sebab dia gunakan platform yang sama. Ya, yang ini terjujur. Handling dia memang sedap gila. Untuk bahagian belakang, walaupun dia gunakan platform yang sama seperti mana dekat MG4 tetapi dari segi design kalau kau nampak kan dia yang ni nampak lebih mature lah. Yang mana kalau kau tengok Dekat MG4 dia, dia, macam lebih kepada orang muda Especially dari segi ductile tu kan Lepas tu kan dia ada like design Macam tu lah. itu memang nampak orang muda Tapi yang ni lebih kepada yang orang yang Lebih mature sikit, yang nakkan kereta yang lebih serius Ataupun golongan-golongan yang lebih uh, Executive lah Dan pada masa sama juga, kalau kita tengok Masih juga dia ada rear spoiler, third brake Dan juga dia ada ductile Cuma dia punya ducted dia tak setinggi dekat MG4. And lampu ni bagi aku menarik lah. Lampu memang terenak Sekarang ni, lampu memang straight. Tiup daripada kiri sampai kanan. Tapi yang ni, kau nampak macam ada light mata, hidung, light mulut macam tu. So, nampak benda ni hidup lah. Nampak sini, nampak hidup benda tu. And, seterusnya dekat sini, is a, Apa lah, electric or wood. Dia juga MG, MPI EV, warna hijau. And, boot memang besar lah. Untuk boot yang ni, 441 liter. Kalau tanpa diturun, kalau turun kan daripada 441 liter dia akan jadi 1000 lebih liter lah. So bagi aku space memang besar lah. And untuk bahagian bawah ni dia tak ada spare tayar. Kalau kita tengok dekat bahagian bawah tak ada. Memang dia tak ada spare tayar. Yang ini digunakan tayar generic packet. So ini adalah antara kelebihan lah untuk EZ. Ruangan space dia besar. Tapi antara s kan dengan MG4 kan aku lagi suka MG4 kot. So MG4 kan design ni macam nampak ala-ala Formula 1 shit. Untuk interior MG S5 ni memang nampak simple lah Tapi look premium Memang serius baik Kau first look je Dia sangat-sangat clean tau Clean dan juga kau nampak mahal Premium Untuk bahagian dashboard memang jenis flat lah habis Tak ada hanky-panky ke apa With the floating screen 12.8 inci Apple CarPlay Android Auto jenis wireless lagi So yang ini screen dia lebih besar tau Compare dengan MG4 Size yang ni lebih besar daripada MG4 And untuk yang ni still ada kekalkan elemen-elemen button dekat bahagian sini. It's good. Bagi aku sangat-sangat bagus. Selain tas sini semua gunakan button and then ruangan bawah adalah jenis yang aircon. Manual sama juga bagus. Ada dua cover, ada satu wireless charger. Uh, gear jenis yang shift by wire. Jenis rotary pusing. Ada electric parking brake, ada armrest yang agak besar. Agak deep jugalah. Dan juga yang ni dalam ada dua type C charger dekat bahagian dalam. Dan juga untuk seat pula kalau kita nampak kan Kombinasi antara fabric dan juga Leather dekat bahagian sini Okeylah. lah Some keunikan And steering Flat bottom flat kat sini And all menggunakan button juga So basically Steering ni nampak macam like MG4 lah Kau akan familiar Kalau kau pernah buat MG4 Kau akan rasa Familiar And steering memang jenis yang Telescopic lah uh, Untuk bahagian tepi pun Kalau kita nampak ada some texture It's quite good lah Quality lah bagi aku Semua soft eh Semua jenis yang soft material ruangan bawah pun boleh letak handbag dan sebagainya atas ada sunroof depan sampai ke belakang kalau aku tanya pada aku eh ini memang nampak simple nampak clean tapi premium untuk belakang pula space memang ada space yang besar lah. easy biasa memang flat ada rear aircon ada tasu type C ada pocket kat sini eh aku ok aku rasa ok lah. tinggi aku 171 bagi aku belakang ni kategori yang luas tau oh. Kategori sangat-sangat luar Kalau nak compare dan Imas 7 dengan Atoll 3 aku rasa first Space paling tinggi adalah paling besar belakang adalah Imas. Mungkin follow by dia and by uh, Atto 3. Maybe I'm right, maybe I'm wrong benda tu tapi berdasarkan feel aku macam ni pun dah cukup okey dah, dah cukup besar dah. Okey lah. Bagi aku pun seat material pun is agak bagus. Ada armrest, ada car order and then boleh 60-40 yang ni boleh turun nak angkat barang pun boleh juga. Nothing to complain. Bagi aku dia menang kepada premium dan juga dia menang kepada handling sebab dari segi teknologi dia tak menang tau kalau kau tengok dari segi teknologi aku rasa Ato 3 dan juga Imas more advanced more canggih tapi yang ini aku rasa dia menang dari segi kualiti dan juga handling yang sedap Untuk pilihan bateri pula dia ada dua pilihan bateri sama ada kau guna 49 kW ataupun 62 kW. Kedua-dua gunakan LFP bateri. Kedua-duanya horsepower sama, torque sama iaitu 170 PS dan juga 250 Newton meter torque. Cuma yang membezakan dia adalah dari segi range saja. Untuk bateri yang lebih kecil 49 kW dia boleh jalan 340 km manakala yang Versi iPad 60 lebih kilowatt, dia boleh pergi 430 kilometer. Untuk OBC pula OBC dia Dia kalah sikit lah Dan segi AC Dia support uh, 6.6 kW Atau 7 kW Tetapi untuk DC Dia boleh up sampai 150 kW So kiranya -kira, Kalau charge DC 10 sampai 80% Lebih kurang ambil masa Dalam 26 minit Lebih kurang itu Bagi aku DC dia menang AC je Dia kalah sikit Kalau compare dengan BYD dan juga Atari BYD Atari dan juga Proton Timas e 7 Dan persoalan lebih penting adalah dari segi boleh ke tidak untuk dia bersaing dengan pesaing yang sedang berdunia sekarang ni Proton Ima 7 dan juga BYD Atto 3 dan kalau kita lihat kepada harga harga dia boleh harga dia boleh bersaing cuma if compare Apple dan Apple ada menang ada kalah aku rasa kemenangan dia dari segi handling antara ketiga-tiga ini handling yang paling sedap dan juga aku rasa dari segi material premium Lebih kurang plus minus saja Dia dengan Proton Ima 7 Dia suka nak cakap lah Tapi peserta ni kalau kau tanya aku Dia ada satu package yang lengkap Walaupun dia tak adalah selalu high tech sangat Okay So Well anyway kita tunggu dulu Lepas dia launch Anything package yang lebih menarik Tapi bagi aku Aku berani kata Antara ketiga-tiga Handling paling sedap adalah Yang ini. So apa pula komen korang Okay So I think sampai sini saja video kita pada kali ini. Lepas ni lepas launch, kita minta sekali lagi kita bawa dan kita akan komen lebih lagi. Dan macam biasa lah bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini yang masih belum subscribe, bantulah kita subscribe, bantulah kita tekan lonceng, follow lah segala social social media kita orang, Facebook, IG, TikTok, Palajo dan kita akan jumpa anda pada masa akan datang. Bye bye semua. Assalamualaikum.